Tak lain dan tak bukan tetamu tetap untuk segmen Ibrah Iaitu yang bahagia Ustaz Muhammad Syarif Abdul Rahman Dah pun berada di konti KMFM Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi wa barakatuh yati. Alhamdulillah. Sihat Ustaz ya? Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebulan juga Ustaz ya beran, berada di perantauan. Iya yati. Alhamdulillah. alhamdulillah. Kembali uh, di ke air untuk kongsi yeah. dengan sahabat dengar. Mm -hmm. Dengar bukan sekadar balik kosong-kosong Ustaz ya. Ayah. Dan kali ini Ustaz memang bawakan bila kata tentang Ustaz dah kembali ni. Uh, hari ini Ustaz nak mulakan jugalah siri hashtag jejak uh, Nabi Ibrahim AS di bumi Turki Ustaz ya. Mm -hmm. Betul tak? Uh, Insyaallah. Dan, insya dan hari ini Ustaz nak bawakan uh, Tajuk segmen ibrah dengan bijaknya dakwah Nabi Ibrahim AS yang, mengamu, yang mana mengambil uh, ibrah daripada surah Al An'am ayat 75 hingga 78 uh, dan seeloknya Ustaz uh, teruskan sajalah untuk perkongsian kita pada minggu ini silakan Ustaz. Terima kasih kepada Yati, uh, DJ dan uh, penerbit untuk segmen ibrah uh, di Kim FM. Uh, sempena 24 Rejab 1437 Hijriah. Uh, semakin lama kita semakin mendekati Ramadan hmm. uh, lebih. مهر سهل لاقي رمضان رمضان المبارك اللهم بارك لنا في رجب اللهم بارك لنا في شعبان اللهم بلغنا رمضان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Kita meneruskan seman ibrah di petang ini. Seman yang saya percaya, walaupun kita bercuti hari pekerja hari ini, hati uh -huh. eh, ramai di luar sana yang terus komited dengan seman ibrah. Semoga seman ini terus membuka fikiran kita kepada kehebatan Al-Quran dan kita percaya setiap cerita di dalam Al-Quran adalah cerita yang terbaik untuk kehidupan kita. Kita percaya bahawasanya setiap cerita di dalam al-Quran pasti menawarkan motivasi, menawarkan solusi kepada masalah yang kita hadapi. Ia bukan sekadar cerita untuk hiburan uh, semata-mata, tetapi kita sangat yakin cerita-cerita daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pasti memberikan kepada kita ibrah ataupun pelajaran. Tuan, -tuan saya, saya tidak sabarlah nak berkongsi ya kepada tuan puan si dan pendengar semua uh, satu perkara uh, mengenai Nabi Allah Ibrahim alaihi uh, salam kebetulan saya diberikan kesempatan untuk berada di lokasi kejadian uh, di mana uh, bumi yang pernah menyaksikan perjuangan dakwah yang bijaksana Nabi Allah Ibrahim alaihi salam dan bila kita dengar cerita Nabi Ibrahim dengan kita berada di lokasi kejadian, dia ada beza yati. Yeah. So bila kita lihat sendiri bagaimana muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala yang mementaskan perjuangan seorang nabi ini, maka banyak perkara tersirat yang kita dapat ketahui daripada apa yang tersurat di dalam al-Quran. Baiklah tuan-tuan. Uh, topik kita di sini adalah kebijaksanaan Nabi Allah Ibrahim... yang dirakamkan dalam surah al An'am yang disebutkan ayati tadi... dari ayat 75 sampai 78. Dan uh, ia adalah cerita... yang mungkin biasa semua kita pernah tahu kot. Kita pernah dengar cerita Nabi Ibrahim... yang pernah berkata... Uh, apabila melihat uh, planet... apabila baginda melihat bulan... dan apabila baginda melihat matahari... Baginda Nabi Ibrahim AS pernah menimbulkan persoalan, adakah ini tuhanku? Lalu di akhir uh, pencarian tersebut kita semua diberitahu baginda akhirnya mengatakan aku hanya menghadapkan diriku kepada Tuhan yang menciptakan bintang, bulan dan matahari. Namun demikian, mari kita perhalusi, kita dapatkan pencerahan dengan lebih menakjubkan bagaimana Al-Quran merakamkan peristiwa ini dan bagaimana saya sendiri bila berada di satu uh, lokasi di bumi Turki yang namanya Harran yang menjadi salah satu daripada bumi tertua di dunia yang peradaban di sana sudah lama berada maka saya tidak pelik apabila arkeologis apabila sejarawan mengatakan Nabi Allah Ibrahim AS pernah singgah di kota Harran Apabila Baginda diselamatkan Allah daripada api yang panas menjulang, apabila Baginda mahu dibakar hidup-hidup oleh Namrud di bumi kelahiran Baginda sendiri iaitu Sandi Urfa, di Turki juga Ayati. Mm -hmm. Lebih kurang 50km ke selatan Sandi Urfa ini, ada satu lagi lokasi namanya Haran. Dan di sini bila saya berada saya dapat melihat ya dia tidak ada bangunan pencakar langit dan peradaban rumah-rumah lama sudah lama berada di situ. Bahkan sejak daripada uh, 2000 tahun sebelum uh, Masihi ataupun lebih kurang uh, 3000 tahun sebelum um, 3000 4000 tahun sebelum kita pada hari ini sudah ada peradaban di sana dan uh, mereka mengatakan arkeologis mengatakan sejarawan mengatakan bahkan kita tafsir pun ada yang mengatakan bumi haran, bumi yang pernah menyaksikan. Uh, Nabi Ibrahim pernah datang kemari dan menyantuni mendekati satu kaum yang menyembah uh, bintang, menyembah bulan dan menyembah matahari. Mereka mendewakan, mereka menganggap kesemua makhluk-makhluk langit ini sebagai Tuhan. Sebab Yati, bila Yati berada di lokasi kejadian, Yati akan nampak satu panorama keindahan alam angkasa lepas yang begitu indah. Hmm. Langit yang biru, awan putih yang bergerak sebab kita tak nampak uh, bukit-bukau yang terlalu banyak. Kita tak nampak bangunan pencakar langit. Yang kita nampak adalah suatu panorama di mana bumi dan langit seperti bercantum. Begitu indah. Maka saya tak pelik. Saya tidak tidak pelik kalau benar ada kaum yang pernah menganggap apa yang ada di langit itu luar biasa. Lalu disembahnya mereka. Dan bila kita tengok sendiri pun banyak saintis-saintis Islam khususnya dalam bidang astronomi mereka belajar di bumi Haran. Mereka belajar di satu universiti lamanya sekarang sudah tinggal hanya dinding-dinding uh, dan menara saja hati. Mm -hmm. Sudah musnah uh, kerana diserang oleh Tartar satu ketika dahulu. Saya tidak pelik orang-orang seperti Ibn Hayyan, orang seperti sarjana-sarjana uh, yang pernah kita julang nama-nama mereka. Mereka pernah graduate daripada universiti yang mengkaji angkasa lepas daripada kota Haran ni. Sebab ia adalah lokasi yang boleh saya katakan strategik. Bahkan ada balai-balai cerapan untuk mencerap keadaan langit dan bumi di Kota Haran ini. Maka cerita yang saya mahu saya mahu bawakan ini adalah suatu gambaran bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam menyantuni kaumnya yang menyembah bulan, matahari dan bintang. Maka izinkan saya memberikan gambaran kaseeluruhan ayat al-baydahulu daripada surah al-an'am a'udzu billahi minasyaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa kadhalika nuri ibrahim malakuta samawati wal ardi wal yakuna min al muqinin dan demikianlah kami perlihatkan kepada ibrahim kekuasaan langit dan bumi agar dia menjadi daripada orang-orang yang sangat yakin falamma janna alaihi al-lail ra'a kawkaban qala hada rabbi falamma afala qala la uhibbul afilin apabila gelap malam datang ibrahim melihat planet lalu dia berkata inikah tuhanku inilah tuhanku maka apabila planet ini terbenam ibrahim berkata aku tidak suka sesuatu yang terbenam falamma raal qamara bazighan Qala hadha rabbi Falamma afala qala la illam yahdini rabbi La akunanna minal qawmi Maka Ibrahim melihat pula bulan Yang muncul Terang bendera Lalu Ibrahim berkata Inilah Tuhanku Inikah Tuhanku Maka ketika bulan terbenam Ibrahim berkata Sesungguhnya jika Tuhanku tidak memberikan aku hidayah aku pasti benar-benar akan menjadi daripada kaum yang sesat. Falamma ra'a asy-syamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qaumi inni bari'um mimma tusyrikun Kemudian Ibrahim melihat pula matahari yang terbit lalu Ibrahim berkata inilah tuhanku ia lebih besar maka apabila matahari itu terbenam maka ibrahim berkata kaumku wahai kaumku aku berlepas diri daripada apa yang kamu sekutukan tuan-tuan yang saya hormati sekalian sadakallahul azim sesungguhnya tiga ayat ini empat sebenarnya adalah ayat yang begitu mesti kita dalami sebagai suatu proses untuk kita pelajari kaedah dakwah yang terbaik untuk manusia kita tengok pada ayat 75 tuan-tuan ini adalah mukadimah yang sangat penting untuk kita faham tentang cerita Nabi Ibrahim yang berkata ini tuhanku apabila baginda melihat matahari bulan dan bintang wa kadzalika nuri ibrahim demikianlah kami yakni Allah Subhanahu wa taala pertontonkan perlihatkan kepada Ibrahim pada waktu ini tuan-tuan kita sedia maklum Nabi Ibrahim sebelum sampai ke Palestin ada cerita di dalam Al-Quran antaranya dalam surah Al-An'am dan ketika ini kita perlu faham Nabi Ibrahim sebagai seorang bukan orang yang sudah berusia sebab cerita Nabi Ibrahim sebagai seorang yang sudah berusia pun ada di dalam Al-Quran cerita Nabi Ibrahim ni banyak di dalam Al-Quran maka tak perlu pelik baginda antara yang paling banyak disebutkan di dalam al-Quran selepas Nabi Allah Musa alaihi salam cumanya di surah yang pelbagai. Cuma jarang kita ni nak melihat cerita Nabi Ibrahim semasa dia kanak-kanak, semasa dia muda. Sedangkan cerita ini penting sebab ia adalah soal kita nak lahirkan anak-anak dengan model siapa? Adakah kita nak lahirkan anak-anak yang mengambil Captain America sebagai tokohnya, sebagai uh, tokohnya Iron Man ke kan? Atau pun lebih baik kita ambil ambil tokoh yang lebih realistik yang benar ceritanya. So anak-anak kita mesti mengambil satu contoh anak muda dan antara cerita Nabi Ibrahim di dalam al-Quran adalah semasa dia anak muda, semasa dia fatan. Allah Taala menyebut dalam satu surah di dalam al-Quran menyebutnya sebagai fatan. So, semasa dia muda, dia telah menggunakan sejak, se, sejak daripada usia kanak-kanak ini ditaklifkan Allah sebagai seorang nabi. Beliau baginda telah memulakan perjuangan dakwah mengislamkan non-muslim, mengislah mereka yang sudah muslim sejak daripada usia muda. Dan ketika muda Nabi Ibrahim melakukan apa? Allah tunjukkan dalam ayat 75. Allah tunjukkan Nabi Ibrahim ini adalah seorang yang kami perlihatkan kepadanya kebesaran langit dan bumi kepadanya. Artinya apa tuan-tuan? Ayat ini mengajar kita sesuatu. Sejak daripada usia kanak-kanak, anak-anak mesti didekatkan dengan langit dan bumi. Mereka mesti uh, diperbanyakkan sesi untuk merenung langit dan bumi. Alhamdulillah musafir saya ke bumi Turki, ke bumi Bosnia. Baru-baru ini saya bawa anak saya lima tahun hmm. dan dua tahun tu bawa sekali hati. Hmm. Dan seronoknya, uh, yang lima tahun ni, keep asking. Dia sentiasa tanya, tak berhenti bertanya setiap kali dia melihat sesuatu yang namanya uh, fenomena alam atau pembangunan bersejarah. Contoh, saya bawa anak saya, nama Fatihah tu. Saya bawa dia ke kubur. Lalu dia tanya soalan, Abi, uh, kenapa kubur? Kenapa orang panggil kubur? Lalu saya pun katalah, sebab ada orang mati kat sini. Dia tanya lagi, kenapa dia mati? Lalu saya pun kata, sebab dia perang. Lalu anak ni pula tanya lagi, kenapa dia perang? Sebab dia nak bawa Islam. Uh, lalu dia tanya balik, uh, macam mana dia mati? Uh, Maknanya budak ni, walaupun umur 5 tahun, bila dia keep asking, itu tanda positif. Cumanya nak mengisi minda dia tu. Dulu saya boleh bandingkan lah, tuan-tuan ada anak kecil, tuan-tuan boleh ada pengalaman inilah kan. Tahun lepas, anak saya yang 4, 5 tahun sekarang, 4 tahun pada tahun lepas, bila dia tengok satu keadaan yang indah di Cappadocia, dia tengok satu panorama indah di bumi Bosnia, dia akan kata, Subhanallah. Tapi sekarang ni, bila kita bawa dia di hati, perkembangan hmm. brain dia tu, intelektual dia makin tinggi. Mantik kita pun makin mencabar. Dia bukan lagi Subhanallah, dia mula tanya, a, bila kita tanya siapa yang buat bukit cantik ni, Fatiha, lalu anak kita boleh jawab, insyaAllah Allah. Tetapi lepas tu dia katanya soalan balik pada kita, Who is Allah? Siapa Allah wahai Abi? Kita nak jawab apa mana masa ni? Ha. So anak-anak, Alhamdulillah kita mesti didik mereka mendekati alam. Sebab Nabi Ibrahim semasa kanak-kanak bila dia banyak merenung alam, dia melihat sesuatu ada di sebalik alam ini. Dia nampak kami di sebalik penciptaan alam semesta ini. Apa maksud kami? Artinya kekuasaan Allah Subhanahu SWT. Dan menariknya dalam tafsir Al-Wasid, Syekh Tantawi kata perkataan nuri di sini adalah dalam bentuk fi'al mudhari' dan boleh sahaja Allah Taala menggunakan perkataan fi'al madhi araynaha araynahu wa kadhalika arayna ibrahim tetapi Allah menggunakan wa kadhalika nuri artinya apa fi'al mudhari' di sini adalah untuk tujuan litajaddud wa takarrur artinya apa fenomena yang berlaku kepada Nabi Ibrahim ini adalah fenomena yang akan berterusan berlaku. Ia akan sentiasa berlaku iaitulah kehebatan langit dan bumi. Ia adalah proses yang luar biasa, ajaib dan ia akan terus berlaku sampailah kiamat. Cuma ada ketidak orang macam Nabi Ibrahim yang mahu merenung penciptaan langit dan bumi dan proses yang berlaku di antara langit dan bumi. Ada ketidak manusia seperti Nabi Ibrahim ini. Ada tidak kanak-kanak anak-anak muda yang mahu merenung langit sebagaimana Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Sebab tu ada perkataan malakut. Malakut ini dia bukan mulku. Mulku ini kerajaan yang boleh nampak depan mata dan boleh sahaja dikurniakan Allah kepada manusia biasa. Contoh Allah Taala sebut tentang Namrud. Tapi Allah tak sebut nama dia. Allah Taala sebut atahul mulk. Tuhan berikan kepada dia dia mulk kerajaan. Tetapi bila Allah Ta'ala mention malakut, ah ini ilmu sikit tuan-tuan. Eh? Bila Allah Ta'ala mention malakut, bagaimana dalam cerita Nabi Ibrahim ni, artinya Nabi Ibrahim bukan sekadar melihat yang biasa-biasa, tetapi Nabi Allah Ibrahim melihat sesuatu yang luar biasa, namanya malakut, dan bila Allah menggunakan perkataan malakut, ia hanya merujuk kepada kekuasaan Allah yang tidak mampu dimiliki oleh mana-mana manusia. So apa yang Nabi Ibrahim lihat sekarang adalah satu keajaiban, proses perjalanan alam. Lalu apa yang berlaku? Bila Nabi Ibrahim melihat perjalanan alam yang begitu menakjubkan, kita ni tengok alam kadang-kadang tak rasa apa. Saya cadangkan kita renung balik lirik lagu Mahizin tu. Oh. Open your eyes ya menarik sebenarnya. Dia kata apa? The clouds floating by. The skies are clear and blue. Planets in the orbits. The moon and the sun such perfect harmony. Ah, ha, tu. Bukankah ini semua bukti yang jelas ataupun kita sebenarnya buta? Kita tak buka mata, tak buka hati, tak renung dengan lebih lama. Lalu bila Nabi Ibrahim mendapat satu keyakinan bahawa di sebalik perjalanan alam ini ada Tuhan yang menciptakan, maka pada waktu inilah baginda mendatangi satu kaum yang menyembah makhluk-makhluk di langit. Maka apa yang berlaku? Nabi Ibrahim, dia memikirkan macam mana aku nak tegur kaum ni. Macam mana aku nak dakwah kaum ini. Adakah Nabi Ibrahim terus pergi kepada mereka apabila baginda sampai di kota Haran, melihat pada malam hari mereka menyembah bintang-bintang, mereka menyembah bulan. Lalu Nabi Ibrahim pergi pada mereka lalu berkata, Ayuhal kufar, wahai orang-orang yang Allah, apa yang telah kamu lakukan kepada Tuhan kamu yang sebenar. Nabi Ibrahim tak buat macam tu. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam yang selalu kita kenang pengorbanan baginda, kita kena kenang juga bagaimana legasi pemikiran dakwah baginda. Macam mana uslub dakwah baginda yang begitu halus dan seni. Bila kita tengok ayat ni tuan-tuan, apa yang kita akan dapati? Nabi Ibrahim memilih waktu yang terbaik untuk menyampaikan mesej tauhid sehingga disebut oleh uh, disebut oleh uh, seorang mufassir, seorang ulama Al-Imam Al-Syikh Al-Alusi Dia mengatakan Bahawasanya ini antara Ahkamu Uslu Uslu yang paling berhikmah Nabi Ibrahim Yang digambarkan Allah dia dalam Al-Quran Nabi Ibrahim Dia menunggu satu malam Di mana malam itu akan benar-benar gelap gelita Sampai bulan pun tak nampak Memang gelap betul maknanya kalau baginda berdiri Orang tak nampak baginda dan orang lain berdiri baginda pun tak nampak dia tunggu satu malam yang begitu gelap, gelita tak ada bulan, purnama. Lalu pada waktu itu, ketika kaumnya sedang menyembah bintang-bintang yang berkelipan di malam yang gelap, hanya cahaya datang daripada bintang-bintang itu. Lalu kaum ini menganggap yang bercahaya itu adalah Tuhan. Lalu mereka sembah. Lalu apabila malam datang, falamma janna alaihi lillaylu. Apabila gelap malam pun datang. Ibrahim bersama dengan kaumnya Ibrahim melihat kaukab kaukab ini bukan bintang kaukab ini kalau dalam bahasa Arab ia merujuk kepada planet ertinya cahaya bukan dihasilkan olehnya ia hanya memantulkan cahaya setengah sejarawan kata uh, zaman ini zaman Nabi Ibrahim ni zaman kaum Mesopotamia yang ada pelbagai jenis kaum antaranya kaum ini menyembah dewa-dewa Planet Jupiter Mereka duduk sembah planet Zuhrah Sebab itu kita tak perlu pelik Bila Al-Quran Nabi Ibrahim uh, Digambarkan Al-Quran Bagi dia melihat planet Artinya uh, Objek tersebut Bukan menghasilkan cahaya Ia hanya memantulkan cahaya Daripada matahari Lalu Nabi Ibrahim pun berkata Rabbi, Inilah Tuhanku Adakah ayat ini menunjukkan Nabi Ibrahim AS pernah terlepas cakap bahawasanya ada Tuhan selain daripada Allah? Jawapannya tidak sama sekali tuan-tuan. Nabi Ibrahim dalam ayat ini membuktikan uslub dakwah baginda yang sangat halus, sangat teliti. Sepatutnya baginda kata, Hada Rabbukum, ini ketuhan kamu, iaitu planet-planet yang memantulkan cahaya di malam hari ketika gelap gelita kamu tak ada sumber cahaya. Ha, itu dia punya tafsiran yang sebenar. Tapi Nabi Ibrahim tidak menggunakan hada rabbukum. hada rabbukum. Tapi Nabi Ibrahim kata hadha rabbi. Ini ke Tuhanku? And then Nabi Ibrahim senyap. Dia mahu kaumnya berfikir, berfikir lama, berjam-jam berfikir. Sehinggalah menghampiri waktu subuh. Di mana matahari, maaf, Planet-planet ni makin lama makin bergerak, bergerak, bergerak je lah. Kita tengok planet ni kan makin lama. Ada waktu dia terbit, ada waktu dia terbenam. Mungkin utara ke selatan, selatan ke utara, timur ke barat, barat ke timur kan. Dia macam perjalanan biasa lah sebab bulan uh, bintang bumi kita ni berpusing. Dan apabila menghampiri waktu subuh, bintang-bintang, maaf, bulan-bulan ini sudah menghampiri saat tenggelamnya, maka Nabi Ibrahim seolah-olah menunjukkan isyarat kepada kaumnya mut. Kamu tengok ni, tengok sekarang bagaimana detik kehilangan planet ini. Bagaimana detik bagaimana detik planet ini akan mula tenggelam. Tengok betul-betul bagaimana detik ia tenggelam, lalu Ibrahim AS berkata, la uhibbul afilin. Aku tidak suka sesuatu yang terbenam. Nampak tak tuan-tuan, Nabi Ibrahim dia tidak menggunakan korang. Kenapa korang sembah benda ni? Kenapa korang sembah sesuatu yang terbenam tetapi dia memulakan dakwahnya dengan kata-kata yang lunak dengan menggunakan aku ini ke Tuhanku and then dia stop and then bila tunggu masa beberapa lama bintang mula nak terbenam lalu dia berkata lagi saya tak suka sesuatu yang terbenam seolah-olah kaum sedang dikelirukan dan diragukan dengan kononnya Tuhan yang mereka sembah selama ini mereka boleh terus mendengar Nabi Ibrahim berbicara sebab Nabi Ibrahim tidak terus blaming them Nabi Ibrahim tidak terus mengatakan kepada mereka perkataan-perkataan yang keras kemudian, pada kemudian hari setengah ulama' kata di kemudian hari setengah ulama' kata pada malam yang sama iaitu di waktu bulan pula mahu muncul di mana malam yang gelap gelita sudah berlalu, sekarang ini malam yang terang benderang, bulan pernah muncul Nabi Ibrahim tak putus asa kelihatannya kaumnya tidak berfikir tentang siapa yang sebenarnya menciptakan cahaya lalu apabila bulan muncul ayat 77 bazigan muncul dalam bentuk yang terang benderang Nabi Ibrahim kata lagi di hadapan kaumnya hada rabbi inilah tuhanku apabila berjam-jam bulan purnama menyinar di malam hari tiba saat ia mula hilang, ia menghampiri saat kehilangan, Nabi Ibrahim mengatakan, Ya qawmi, La illam yahdini rabbi la akunanna minal qawmi Tuan-tuan tengok perhati dia duduk. Bagaimana uslub bicara Nabi Ibrahim mula berbeza. Kalau tadi, La uhibbul afilin. Aku tak suka benda-benda terbenam ni. Dia tak cakap direct. Sekarang dia mula berbicara tentang kaumnya tetapi masih lagi tidak direct, Yati. Mm -hmm. Dia seolah-olah kata kalaulah Tuhanku yang sebenar tak bagi aku petunjuk aku akan jadi kaum yang sesat. Dia tak kata kaum dia sesat tapi dia kata aku ni kalau Tuhan tak bantu aku aku mungkin jadi kaum yang sesat. Maknanya dia tidak lagi mengatakan kaumnya sesat. Dia hanya kata ada satu kaum tu sesat dan Allah tolong pelihara aku daripada jadi kaum yang sesat tu. Dan last sekali di hari kemudiannya ataupun sebaik saja selepas subuh matahari terbit Nabi Allah Ibrahim memohon kepada kaumnya melihat matahari bazagatan yang terbit dengan terang benderang. Lalu Nabi Ibrahim menggunakan lagi perkataan hadza rabbi inilah tuhanku. Kadang-kadang kita ni bila tak faham ayat al-Quran secara keseluruhan, kita terus mengatakan Nabi Ibrahim ni pernah menjadi ateis ataupun pernah syirik wal a'yazubillah astagfirullah. Nabi Ibrahim tidak sama sekali pernah menyembah selain daripada Allah. Dia macam ni. Uh, contoh kita ada anak perempuan. Hmm. Katakan anak perempuan kita ni uh, cantik dan uh, tinggi. Kemudian ada orang datang nak melamar. Ada uh, ayah bagi tahu kepada anak nanti ada orang seorang, seorang lelaki ni yang ayah berkenan sangat nak kahwinkan kamu dengan dengan nak kahwinkan dia dengan gamulah. So bila si anak lelaki tu datang nak merisik, nak bertunang ke kan. Lalu, didapati lelaki yang nak meminang si anak ni, pendek pula. Lalu, si perempuan ni terkejut tengok bakal tunang dia ni. Lalu, dia kata kepada ayahnya, Hada khatibi, adakah ini tunang saya? Tuan-tuan, adakah ini bererti anak perempuan ini mengiktiraf bahawasanya itu bakal tunangnya? Tidak. Tetapi ayat itu dia seperti soalan. Dia macam pelik. Ha? Ini ke nak jadi suami saya, ayah? Adakah ini bakal tunang saya? Dia bukan, ini tunangku. Tetapi, adakah ini tunang saya? Macam itulah juga, bila Nabi Ibrahim kata, Hada Rabbi, seolah-olah uslubnya adalah, Hada Rabbi, adakah ini Tuhan saya? Hada akbar Ia lebih besar bukan? Tengok tu cara dia bercakap dengan kaumnya Seolah-olah Nabi Ibrahim ni faham Kaumnya ini follow orang-orang terdahulu Mereka bukan sembah matahari bulan bintang Dengan ilmu, dengan logik Mereka sembah hanya kerana Mak, ayah, datuk, moyang mereka buat So masih ada peluang untuk diisi minda mereka dengan rasional, dengan logik. Lalu Nabi Ibrahim kata, matahari ini kan besar. Bahkan cahayanya lebih hebat kamu menyembahnya. Hada Rabbi. Tetapi kejap, kejap, kejap. Cuba tengok sekejap. Kejap lagi dia akan terbenam. Cuba tengok betul-betul. Falamma -betul. afalat qala ya qaumi. Ha, sekarang, baru Nabi Ibrahim kata, wahai kaumku, beginilah. Aku berlepah diri daripada apa yang kamu sekutukan. Aku tidak menyembah apa yang kamu sembah. So uslub ini ya disebut oleh Al-Alusi sebagai uslub yang berhikmah. Slow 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 jangan main redah je cakap direct cakap lepas cakap laser macam tu je kepada orang yang tidak menyembah Allah. Kita kena pelajari uslub Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Dan tuan-tuan, akhir sekali menariknya cerita ini berakhir dengan doa iftitah. Yang kita baca dalam solat ya, ini wajhatu wajhiyal ladzi فَطَرَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ حَنِيفًا وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Inilah ucapan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam kepada kaumnya yang menutup tirai perjuangan dakwah Nabi Allah Ibrahim di bumi Haran dan dia mengakui bahawasanya yang sepatutnya disembah adalah bukan cahaya daripada planet sebab planet itu pemantulkan cahaya yang perlu disembah bukanlah bulan sebab bulan pemantulkan cahaya yang patut disembah bukanlah matahari. Sebab matahari ni ada cahaya waktu siang je. Malam di mana dia. Maka sumber cahaya yang sebenar-benarnya adalah yang menciptakan cahaya. Nurun ala nur iaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Adakah patut sesuatu yang kejap ada, kejap tidak ada menjadi Tuhan? Adakah patut sesuatu yang kejap dekat, kejap pergi jauh, kejap bergerak-gerak, kejap ada di sini, kejap ada di tempat lain, kejap ada di timur, kejap ada di barat. Sepatutnya disembah. Sekiranya matahari yang disembah, maka siapa nak jaga alam di malam hari? Sekiranya bulan dan bintang yang disembah, siapa yang nak jaga alam di siang hari? Kalau kamu hadapi kesusahan di siang hari, maka siapa yang nak diminta tolong? Kalau bulan yang disembah di malam hari. Jadi demikianlah ya saya uh, mengakhiri kisah perjuangan dakwah Nabi Ibrahim di bumi Haran yang dirakamkan dalam surah Al-An'am wallahu alam yatih alhamdulillah itu kebijaksanaan uh, baginda uh, Nabi Ibrahim Alaihissalam Ustaz dalam kerja dakwah alhamdulillah dan untuk anda semua pendengar boleh saja terus uh, terus memberikan komentar anda persoalan anda di Facebook IKIM Nur FM kita akan menteri rehat seketika bagi anda jangan ke mana-mana teruskan bersama kami hanya di destinasi untuk segmen Ibra IKIM FM pilihan utama anda Alhamdulillah kita kembali bersiaran waktu ini untuk separuh masa kedua pembincangan kita bersama dengan bagi Ustaz Syariah Abdul Rahman menerusi hashtag jejak Nabi Ibrahim Salam di bumi Turki dengan tajuknya hari ini bijaknya dakwah Nabi Ibrahim Salam mengambil Ibrah daripada surah Al-An'am ayat 75 hingga 78 dan bagaimana sebenarnya Uh, seni seni berkomunikasi lah Ustaz saya percaya uh -huh. yang digunakan oleh Nabi Ibrahim AS yang menggunakan juga unsur-unsur mantik dan ada juga perkongsian daripada sahabat kita yang walaupun cuti kat sana, uh, di uh, Sungai Apik Riau tetap setia dengan kita Ustaz uh, uh, aduh, masih aduh. mendengarkan kita dan uh, di sini ada pandangan yang mungkin uh, mungkin kalau Ustaz ada respon mungkin kata banyak orang yang tak faham uh, tentang Allah menciptakan bintang sebagai perhiasan di langit bukan setakat perhiasan bahkan bintang sebagai alat pelempar syaitan ketika syaitan ingin mencari rahsia di langit macam mana orang boleh anggap bintang itu sebagai tuhannya <Sess> ah, tu mantik juga ni kena fikir juga <Sess> maknanya <Sess> kadang-kadang soalan saya juga dah ustaz bagaimana sebenarnya kita nak menghidupkan budaya berfikir ini sendiri yang boleh seperti mana Nabi Ibrahim alaihissalam salam di situlah bertemu tuhannya sebab banyak berfikir ustaz Oh, soalan yang baik. Uh, sebenarnya memang banyak cerita Nabi Allah Ibrahim alaihissalam uh, di dalam Al-Quran yang menggambarkan baginda uh, banyak merenung ke arah langit. Di antaranya yang disebutkan dalam ayat yang saya bacakan tadi adalah bagaimana kami perlihatkan kepada Ibrahim malakutus samawati wal ardi. Sekiranya, tuan-tuan, perempuan membeli Al-Quran dalam surah As-Safat, dalam beberapa surah lain yang, men yang mengatakan cerita tentang Nabi Allah Ibrahim AS, anda akan mendapati akan ada lagi adegan-adegan yang membabitkan cerita Nabi Ibrahim AS dengan langit yang Allah Ta'ala ciptakan. Ini dapat disimpulkan bahawasanya merenung ataupun dalam uh, bahasa Arabnya dia sebut sebagai tadabbur alam ini adalah suatu kemestian bagi uh, pendakwah dan suatu kewajipan untuk mengajar cara berfikir. Ertinya mengambil surah al-muluk yang selalu dibacakan sebelum tidur, kita tidak boleh sekadar tertengok kita mesti menengok bukan sekadar terlihat tetapi mesti melihat ada beza antara terlihat dengan melihat terlihat ni tengok dengan tak sengaja Betul. tetapi melihat merenung dengan sengaja memilih untuk melihat sebagaimana disebut dalam surah al-muluk farji'il basaraka rattain yang qalib kalbasar Allah taala cabar kita cuba tengok cuba palingkan kepalamu sekali lagi ke arah langit Karatai ni beberapa kali tengok sekali lagi. Jangan kali kedua, jangan dua kali. Kali ketiga, kali keempat, kali kelima. Tengok pula beberapa kali. Ada tak kamu nampak sebarang kecacatan pada langit yang kami bina tanpa tiang? Dan cuba renung-renung maknanya untuk melahirkan generasi yang kuat berfikir maka ia memerlukan kepada ilmu sains sebagai bekalan ilmu sains akan mengajar kita daripada mana awan ini terbentuk. Bagaimana kepulan-kepulan asap awan ini tiba-tiba menurunkan hujan dan bagaimana ia digerakkan. Dan apakah yang menyebabkan daripada air lautan ia naik ke atas dalam bentuk uap air lalu membentuk satu kepulan asap kepulan awan yang menurunkan hujan di bumi yang kering kontang. Itu ilmu sains yang bercakap tentang pemeluwapan, kondensasi, fotosintesis dan seumpama dengannya. Tetapi ilmu sains kalau tidak digabungkan dengan tauhid, tidak dimasukkan cerita Ibrahim alaihissalam sebagai contohnya, ia hanya akan melahirkan anak-anak yang saintis tetapi bukan saintis muslim. Lalu tuan-tuan, dekatkan anak-anak kita dengan ilmu sains dan pada masa yang sama kita kena beritahu mereka bahawasanya ada pencipta asbab di sebalik asbab-asbab yang berlaku ada yang menggerakkan awan ketika awan itu bergerak ada yang telah menaikkan wap air ke atas langit daripada air lautan ada yang telah mem, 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 menukar uap air itu kepada dalam bentuk titisan-titisan air hujan. Artinya cuba sedaya upaya, jangan hanya nampak malak, tapi kena nampak malakut yang saya sebutkan tadi. Ada kekuasaan yang hanya milik Allah Subhanahu Wataala. Nabi Ibrahim bila berdebat dengan Namrud. Namrud kata, eh Tuhan kamu ni siapa? Ibrahim jawab, Tuhanku boleh menghidupkan, boleh mematikan. Namrud pun kata, ni tengok aku ada dua pegawai. Aku bunuh seorang dan aku biarkan seorang lagi hidup. Aku pun Tuhan boleh menghidupkan dan boleh mematikan. Lalu Nabi Allah Ibrahim yang pernah melihat matahari terbenam dan berkata kepada kaumnya tentang ini bukan Tuhan. Dia kata benda yang sama kepada Namrud. Lalu Namrud dicabar oleh Nabi Ibrahim AS. Kalau Tuhanku boleh menerbitkan matahari daripada timur dan menenggelamkannya di barat, kamu sila terbitkan daripada barat, fabuhi tallazi kafar. Lalu tercenganglah orang kafir itu kerana dia tahu dia tidak boleh melakukannya sebab ini termasuk dalam perkara malakut yang manusia tidak diberikan kekuatan. Allah Alam itu. Alhamdulillah sudah merenung kan termenung ustaz ya. Hmm. Kena aplikasikan selalu tu kena rajin-rajin. Dan juga mungkin uh, di hujung-hujung ni ustaz kalau ustaz boleh berikan kesimpulan uh, untuk tajuk kita petang ini Berkenaan dengan dakwah bagaimana dakwah Nabi Ibrahim Alaihissalam ustaz. Tiga tiga kesimpulan ringkas mm -hmm. hasil daripada perbincangan kita ini. Pertama, benarlah anak-anak kanak-kanak yang ada kualiti kebijaksanaan seperti Nabi Allah Ibrahim alaihi salam yang kanak-kanak di rakamkan al-Quran. Yang kedua, orang yang tidak merenung alam susah nak berdakwah dengan pendekatan alam. Orang yang tidak banyak merenung alam susah nak berdakwah dengan kaedah dengan kaedah dengan aktiviti melihat Alam tu sendiri susah. Dan yang ketiga, pendekatan dakwah mestilah halus seni, menjuahi apa yang selama ini telah dilakukan oleh madamu kita. Gunakan usul yang lembut uh, dan lunak dan uh, tersusun satu persatu, satu persatu, satu persatu. Jangan tergesa-gesa untuk menyampaikan Mesej tauhid. Wallahu a'lam. Alhamdulillah terima kasih banyak Ustaz uh, Itu antara kesimpulan yang Bila kita buat Ustaz saya tentang Bagaimana bijaksananya Nabi Ibrahim AS dalam berdakwah Dan sungguhnya kata alam tu pun Kalam Allah Ustaz ya hmm. Untuk kita sama-sama belajar Dan uh, bukan sekadar renung dan lihat Tapi belajar dari ini Apa pun terima kasih banyak Ustaz Untuk perkongsian pada minggu ini Tak sabar nak tunggu Hashtag uh, jejak Nabi Ibrahim AS Di Umi Turki untuk masa-masa akan datang Terima kasih hmm. banyak Ustaz Assalamualaikum Assalamualaikum Assalamualaikum